Jaringan akhir Maybank Navi cengkaman THT. Pasukan hoki Terengganu THT gagal merampas kedudukan teratas Liga Hoki Malaysia MHL apabila sekadar seri 2-2 dengan penghulu Maybank pada aksi yang berlangsung di Stadium Hoki Batu Buruk baru-baru ini. Beraksi dalam suasana hujan lebat, kelebihan bermain di halaman sendiri tidak berjaya dimanfaatkan pasukan apabila pelawat bangkit menyamakan kedudukan pada minit-minit terakhir perlawanan. Tuan rumah terdahulu mencetak gol menerusi penyerang kebangsaan Faizal Sa'ari hasil hantaran Muhammad Marhan Muhammad Jalil pada minit ke-17 untuk THT mendahului 1-0. Pada minit terakhir separuh masa pertama, Maybank berjaya menyamakan kedudukan menerusi pukulan sudut penalti yang disempurnakan Muhammad Izham Azhar untuk kedudukan terikat 1-1 sebelum permainan dihentikan. Ketika perlawanan hampir menjadi milik The Turtles, Maybank berjaya mencetak gol kedua menerusi pukulan sudut penalti pada minit terakhir perlawanan hasil jaringan pemain kebangsaan Muhammad Razi Abdul Rahim. Perlawanan antara kedua-dua pasukan teratas liga itu berkesudahan seri 2-2 dengan kedua-duanya berkongsi 10 mata dan Maybank kekal di tangga teratas di atas kelebihan perbezaan jaringan.